Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang terus setia bersama dalam channel YouTube Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi dan bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Minggu ini kita nak bercerita, kita nak membedah perihal seorang bintang yang menggelarkan dirinya sebagai Latino Hit, Eddie Guerrero. Apa agaknya cerita yang kita nak bedah tentang Eddie Guerrero ni? Nak tahu? Tunggu selepas ini. Eddie Guerrero ataupun nama sebenarnya Eduardo Guerrero Llanes merupakan seorang anak muda yang lahir dalam keluarga Guerrero, suatu keluarga yang amat dikenali dalam arena gusti profesional di Mexico. Beliau lahir pada 9 Oktober 1967 di Juarez, Mexico, tetapi dibesarkan di El Paso, Texas. Dan menariknya, Eddie ini telah pun didedahkan dengan dunia gusti itu daripada kecil, dan menariknya beliau telah mula bergusti ketika umur 9 tahun bersama-sama dengan anak saudaranya Chavo Guerrero. Tapi sebenarnya beza umur antara Chavo dan Eddie ni tak jauh pun sebenarnya, dalam 3 tahun je. Maksudnya kalau sekarang umur Eddie ni 54 tahun, maksudnya Chavo dah 51, 52 gitulah. Maksudnya beza umur mereka tak jauh. Jadi mereka berdua ni antara yang rapat dah dan sering dijadikan sparring partner untuk berlatih menjadi seorang penggusti. Dan Eddie ini dilatih oleh abang-abangnya, dan dari situlah beliau mula mengenal tentang industri gusti itu, sehinggalah beliau terus dikenali dalam arena gusti. Setelah aktif bergusti di Mexico pada tahun 1989, ketika berusia 22 tahun, Eddie melangkah maju setapak lagi ke hadapan dengan bergusti di WCW. Mungkin orang tak tahu kan, sebenarnya pada tahun 89 itu Eddie dah mula bergusti di WCW menentang Terry Funk. Kebetulan Terry Funk kawan dengan bapa Eddie Guerrero ni, so dia pun bawa lah Eddie ke WCW, tetapi lebih kepada apa orang kata nasi tambah aje lah, menjadi jobber ketika itu untuk nak memenangkan orang lain. Tapi ia merupakan satu pengalaman yang sangat menarik buat Eddie. Selepas itu beliau melangkah pergi berhijrah ke beberapa faction di Mexico, kemudian bergusti di Jepun, dan akhirnya kembali ke Amerika, bergusti di ECW dan WCW sebelum menyertai WWE tidak lama kemudian. Dan perlawanannya dengan Dean Malenko di ECW dalam perlawanan 30 minit time limit draw di Hostile City Showdown tahun 1995 dikatakan sebagai antara perlawanan terbaik pernah berlangsung di promotion tersebut. Kalau anda tengok di dokumentari ECW, perlawanan ini antara yang dimasukkan sebagai antara perlawanan yang bukan ekstrim tetapi berjaya menarik dan menggamit perhatian peminat-peminat gusti ekstrim ketika itu untuk menonton gusti yang biasa yang bersifat technical, submission dan sebagainya. Jadi Eddie dan Dean Malenko berjaya membawa satu tahap yang lebih baik kepada ECW pada waktu tersebut. Dan tidak lama kemudian beliau menyertai WCW sebagai seorang bintang cruiserweight yang berjaya juga mencuri tumpuan. Pada waktu itu WCW cuba nak membawa masuk bintang-bintang lucha libre ini ke dalam promotion mereka, dan bagi nak mempromosikan lucha libre pada ketika itu dengan aksi high flying dan sebagainya, Eddie Guerrero antara mereka yang merupakan tunjang utama kepada division ini. Tapi masalahnya di WCW pada ketika itu, promotion ini lebih menumpukan kepada bintang-bintang gergasi, berbadan besar, badan bagak dan sebagainya. Ketika itu beliau hanya berketinggian 5 kaki 8 inci, berat pun tak seberapa. Jadi tumpuan itu lebih terarah kepada bintang-bintang perkasa macam saya katakan tadi, Hulk Hogan, The Giant, Kevin Nash, Goldberg dan sebagainya. Jadi talent Eddie ini tidak berapa dapat ditonjolkan pada ketika itu, menyebabkan timbul rasa sedikit kecewa lah
kepada Eddie dan rakan-rakannya, Dean Malenko, Chris Benoit, Paris Hilton dan sebagainya, kerana mereka terlekat di mid-cader level itu. Kalau ada pun beliau berjaya juga memenangi beberapa kejuaraan seperti kejuaraan US, kejuaraan TV, kejuaraan cruiserweight dan sebagainya. Tapi tersekat kat situ lah. Sampaikan kalau kita tengok dalam dokumentari Monday Night War dulu, nampak Eddie begitu bengang dengan apa yang berlaku, suasana politik di WCW, dan ketika itu menyaksikan kejayaan rakan mereka Chris Jericho yang berhijrah ke WWE pada musim panas tahun 1999, menyebabkan mereka kata, oh Jericho boleh, kenapa tidak kita? Maka mereka pun berhijrah ke WWE pada awal tahun 2000 bersama-sama dengan Chris Benoit, Paris Hilton dan Dean Malenko menggelarkan diri mereka sebagai The Radicals. Tidak dinafikan dalam pasukan The Radicals ini, nampaknya selepas kejayaan Chris Benoit yang tidak lama kemudian terus dapat masuk ke dalam main event scene, Eddie Guerrero juga tidak ketinggalan. Beliau mula menonjolkan karakternya. Mula-mula bersama-sama dengan China sebagai Latino Heat, kemudian mula merampas kejuaraan Eropah tidak lama kemudian, antara benua dan sebagainya. Tapi Eddie ini dia bergelut dengan satu masalah, iaitu masalah ketagihan alkohol dan juga painkiller lah, masalah ketagihan steroid dan sebagainya, menyebabkan ketika tahun 2001 beliau ditahan kerana memandu dalam keadaan di bawah pengaruh bahan terlarang, menyebabkan beliau dipecat daripada WWE pada tahun 2001 itu. Kerana itulah kalau kita perhatikan pada tahun tersebut ketika berlangsungnya scene ataupun angle invasion, ketika mana WCW dan ECW menyertai WWE, Eddie tidak terlibat dalam penceritaan tersebut kerana beliau telah pun dilepaskan oleh WWE pada ketika itu bagi menjalani pemulihan. Dan juga di waktu dilepaskan itulah beliau cuba untuk mencari dirinya semula dan kemudian menyertai Ring of Honor sekejap. Beliau ada bergusti Ring of Honor, dan kemudian pada tahun 2002 pertengahan tahun beliau diundang semula kerana WWE merasakan bahawa mereka yakin Guerrero telah berubah dan mampu untuk menjadi seorang bintang yang lebih baik. Dan kemuncaknya di acara No Way Out 2004, kita dapat sama-sama saksikan bagaimana Guerrero yang bersaiz kecil itu mampu menundukkan Brock Lesnar dan merampas kejuaraan WWE pada ketika itu dan membawanya ke WrestleMania bulan berikutnya dengan menggelar juara WWE. Ia adalah kemuncak kepada perjalanan karier Guerrero, dan dari situ beliau tidak menoleh ke belakang lagi dan nama Guerrero terus hangat dan menjadi sebutan peminat walau ke mana sahaja beliau pergi. Jadi itu antara beberapa highlight tentang perjalanan karier Eddie Guerrero lah. Jadi kita sekarang nak cerita tentang beberapa perkara yang mungkin orang tak berapa tahu tentang sejarah penggusti bergelar Eddie Guerrero ini. Pada sambutan tahun baru tahun 1999, sebenarnya Eddie Guerrero nyaris kehilangan nyawanya kerana terlibat dalam satu kemalangan jalan raya. Ini berpunca daripada dirinya sendiri ketika itu. Ketika itu beliau bermain dengan, macam saya katakan tadi, bahan-bahan terlarang, pil-pil steroid dan sebagainya, dan bagi nak menaikkan badannya dengan lebih cepat, beliau mengambil pil GHB yang orang kata mampu untuk menaikkan badan dalam jangka masa yang singkat lah, macam orang kata steroid lah. Dan ketika itu beliau masih lagi dalam mabuk-mabuk, baru lepas habis berparti dan sebagainya. Jadi beliau pun keluar memandu kereta dan entah macam mana dalam kelajuan 130 batu sejam keretanya telah tersasar dan terlipat dan sebagainya. Memang teruklah keretanya. Nasib baik beliau sempat ejectkan dirinya daripada kereta kerana ada rooftop tu. Beliau keluar dan menggunakan pengetahuan dan pengalaman dalam gusti. Dia orang buat backflip dan sebagainya, buat somersault dan sebagainya bagi menyelamatkan diri. Tetapi beliau tetap mengalami kecederaan serius kerana ada beberapa kepatahan dan juga ada beberapa trauma lah di bahagian kaki dan sebagainya. Agak teruk juga kecederaan yang dialaminya. Tetapi kalau tidak kerana kemahiran bergustinya yang terbang sana terbang sini itu, mungkin Eddie kehilangan nyawanya dalam kemalangan tersebut. Semasa Eddie kembali semula ke WWE pada tahun 2002 itu, beliau membawa watak seorang penggusti villain lah, ataupun penggusti heel dengan feudnya bersama dengan Rob Van Dam dan sebagainya. Tetapi lama-kelamaan penonton sendiri yang cheer ataupun bersorak kepada Guerrero, walaupun ketika itu
beliau masih lagi seorang heel. Dan di atas reaksi daripada peminat itu, sedikit demi sedikit WWE cuba menukarkan watak Eddie dan Chavo ketika itu menjadi watak pengurusi suka ramai ataupun pengurusi face. Bermula tahun 2003 itu, WWE cuba menampilkan Los Guerreros dalam sisi yang lebih komedi lah. Mereka menipu dalam bermain golf, curi orang punya baju dan sebagainya. Jahat tetapi kelakar. Dari situlah mereka mula bertukar watak dan digemari oleh para peminat. Dan slogan lie, cheat dan steal mula digunakan. Tetapi sebenarnya konsep menipu dalam perlawanan ataupun lie, cheat dan steal ini sebenarnya pada asalnya tidak dipersetujui oleh Eddie kerana merasakan perkara tersebut menjatuhkan maruahnya ataupun merendahkan martabat keluarga Guerrero yang setelah sekian lama membina legasi yang sangat dihormati dalam industri. Tetapi pihak WWE berjaya meyakinkan Eddie bahawa ia akan berjaya, dan dari situlah ramai tak tahu pada tahun 2004-2005 itu, selepas beliau menggondol kejuaraan WWE, boleh dikatakan karier Eddie sebenarnya di luarnya nampak ceria tetapi bergelut dengan penderitaan dan seksaan di dalamnya. Pada tahun 2005 itu sebenarnya Eddie dah lama bergelut dengan kecederaan lutut, bahu, peha dan sebagainya sejak beliau bergusti di Jepun dan Mexico lagi. Yalah, ketika itu kan gelanggang di sana lebih keras berbanding di WWE. Lepas tu dengan jadual kerja yang tidak menentu, kurang rehat dan sebagainya. Sampai kan Batista mengatakan sebenarnya Guerrero sedang sakit pada tahun 2005 itu, masa dalam zaman-zaman Hilton dia, zaman-zaman perebutan anak Dominic bersama dengan Mysterio pada ketika itu. Dan Bob Holly juga dalam autobiografinya The Hardcore Truth berkata bahawa beberapa bulan sebelum kematian mengejut Eddie Guerrero itu, beliau nampak Eddie terbaring, tidak bermaya di bilik persalinan, terpaksa minum minuman tenaga untuk beraksi. Tetapi beliau berjaya menyembunyikan rasa sakit itu kerana dalam gelanggang orang tak nampak pun kesakitan yang dialami oleh Eddie Guerrero, kerana dia cuba untuk memberikan yang terbaik walaupun dirinya sendiri sedang bergelut dengan kesakitan. Holly kata perkara paling menyedihkan ketika melihat Eddie ketika itu, beliau berbaring dalam kesakitan dan sampai nak pergi ke bilik air pun beliau tak larat. Sepatutnya pada tahun 2005 itu WWE memberikan waktu rehat kepadanya, tetapi mungkin mereka tak nampak kesakitan yang ditanggung oleh Eddie dan beliau terus membanting tulang memberikan yang terbaik walaupun dirinya dalam kesakitan. Dan sebagai seorang juara WWE, beliau bertanggungjawab untuk membawa jenama WWE dan SmackDown ketika itu. Dan kerana kesakitan yang ditanggung oleh Eddie pada waktu tersebut menyebabkan di acara Great American Bash 2004, Eddie secara peribadi berasa lega kerana dapat melepaskan kejuaraannya kepada JBL, kerana pada waktu itu beliau macam dah tak larat dah, kerana jadual kerja yang terlalu padat, dengan aksi-aksi yang dipertontonkannya itu membuatkan dirinya bertambah sakit dan sebagainya. Dan beliau bersyukur kerana tidak menjadi seorang juara dalam tempoh masa yang lama. Sampaikan ada satu cerita semasa dalam satu house show di Jerman pada waktu itu, dan macam mana ada satu grup peminat pada waktu itu bersorak, Eddie sucks, Eddie sucks. Masa tu Eddie masih lagi seorang baby face, tapi kerana tekanan yang dialaminya, Eddie dengan tidak disangka-sangka dia ambil mic dan kata Eddie doesn't suck, Jerman yang sucks. Sampai terpana dan terlopong peminat yang mendengar kata-kata Eddie tersebut, kerana faktor tekanan yang dialami. Walaupun ketika itu beliau masih lagi seorang bintang berwatak baik. Di atas faktor hebatnya nama Eddie Guerrero itu menyebabkan sebenarnya di acara WrestleMania 22, Eddie sebenarnya dirancang untuk dipertemukan dengan Shawn Michaels, kerana walaupun sejak sekian lama di WWE, tapi Shawn dan Eddie tidak pernah dipertemukan dalam satu gelanggang. Dan di acara Survivor Series mereka nak mula untuk nak mencetuskan
pergelutan di antara Eddie dan Shawn sinilah untuk dibawa ke Royal Rumble dan seterusnya dibawa ke WrestleMania 22. Dan idea itu dipersetujui oleh Vince McMahon, sampaikan pihak kreatif pun dah nak buat video package untuk promo persengketaan antara Michaels dan juga Eddie Guerrero ni lah. Dan mereka merancang untuk memulakan sengketa antara Eddie dan Shawn Michaels ini di acara Survivor Series pada tahun 2005. Tapi malangnya 2 minggu sebelum acara, Eddie telah pun ditemui mati secara mengejut. Begitu juga ketika tahun 2005 itu kan, Eddie dilihat membawa watak villain kan, membawa watak jahat. Dan ada juga perancangan untuk mempertemukan Eddie Guerrero dengan Undertaker pada waktu itu. Kerana sama juga kes macam Shawn Michaels tadi, walaupun sejak sekian lama Eddie berada di WWE, tapi tak pernah bertarung satu lawan satu dengan Undertaker. Cuma idea itu tidak berapa diterima baik kerana merasakan ianya tidak berapa menjadilah kerana faktor perbezaan saiz di antara Undertaker dan Eddie Guerrero pada waktu tersebut. Cuma mereka dipertemukan menurut kata seorang bekas penulis WWE, Scott Bauer, di satu house show pada tahun 2005, di bulan Ogos 2005. Kedua-dua mereka beraksi dan dikatakan bahawa perlawanan ini antara perlawanan paling menarik pernah ditonjolkan oleh Undertaker dan Eddie Guerrero pada waktu itu. Dan kerana itulah mereka cuba juga nak merealisasikan idea pertembungan antara Undertaker dan Eddie Guerrero ini, tapi malangnya tidak sempat dan tidak menjadi kenyataan akibat kematian mengejut oleh Eddie Guerrero. Satu cerita menarik tentang Eddie Guerrero ketika mana waktu puncaknya di WWE, sebenarnya beliau pernah berperang dingin dengan Kurt Angle dan juga Charlie Haas. Ini kerana berpunca semasa tahun 2003-2004 itu. Charlie Haas dikatakan agak kasar lah dalam gelanggang, menyebabkan Guerrero tidak berapa puas hati dengan Charlie Haas, menyebabkan mereka bergaduh. Dan sampai satu ketika pergaduhan itu melarat pula sampai ke Angle. Sampaikan dia katakan satu ketika itu Eddie cuba nak tackle kaki kaki Kurt Angle, tetapi berjaya dicantas dan ditepis oleh Kurt Angle dengan jayanya. Sampaikan ramailah yang kata dan bertanya, kenapa kau nak cuba menjatuhkan seorang Olympic gold medalist kan? Senang je jawapan Eddie, kerana dia kata, kerana aku seorang yang bodoh kerana cuba nak menjatuhkan seorang Olympic gold medalist pada waktu itu. Dalam nada jenaka lah Eddie bercerita kepada rakan-rakannya. Dan Eddie juga antara individu yang menyokong Batista ketika mana Batista dipulaukan oleh roster SmackDown. Ialah ketika mana 2004 itu kan Batista mencipta nama dia Raw, dan ada satu komen yang beliau buat merendahkan para bintang di SmackDown lah. Dan dari situ menyebabkan ramai yang tidak suka kepada Batista ketika mana beliau menyertai SmackDown pada tahun 2005. Dan Eddie Guerrero lah antara individu yang memberikan kata-kata semangat kepada Batista dan menjadi penyokong kepada bintang tersebut sepanjang waktu getirnya di mula-mula di SmackDown pada tahun 2005 itu. Dan Eddie memang merupakan seorang yang baiklah di dalam gelanggang dan di luar gelanggang, dan juga rapat bersama dengan Chris Benoit, sehingga menyebabkan pemergian Eddie Guerrero pada tahun 2005 itu diratapi oleh Benoit sendiri, menyebabkan Benoit ketika pasca kematian Eddie juga dilihat begitu tertekan sehingga beliau mengambil keputusan untuk menamatkan nyawanya sendiri selang setahun kemudian. Dan menariknya, legasi yang dibawa oleh Eddie Guerrero itu berjaya membuka peluang kepada balunya Vicky Guerrero. Kalau kita tengok Vicky yang tidak ada apa-apa background dalam gusti sebelum itu, memang sepanjang nama Eddie di puncak, beliau hanya di belakang tabir, cuma muncul sekejap ketika mana feud di antara keluarga Guerrero dan keluarga Mysterio dalam perebutan hak penjagaan ke atas Dominic dululah. Tapi sekadar macam orang kata supporting role lah. Tapi tak sangka selepas kematian Eddie, WWE membuka peluang kepada Vicky untuk menonjolkan dirinya, dan Vicky berjaya membuktikan bahawa beliau juga seorang yang hebat dalam usaha membawa watak yang menjengkelkan dalam gelanggang. Dan di atas kesakitan demi kesakitan yang dialaminya, pada tanggal 13 November 2005, Chavo Guerrero, anak saudara kepada Eddie, menemui pakciknya itu
terbaring tidak sadarkan diri di bilik hotel mereka di Minneapolis, dan Chavo cuba melakukan CPR ke atas Eddie, tapi malangnya ia telah pun terlambat. Sampailah paramedik sampai dan mengesahkan bahawa Eddie Guerrero telah menghembuskan nafasnya yang terakhir. Dan ketika itu beliau baru berusia 38 tahun, baru menyambut birthday yang ke-38. Dan legasi yang ditinggalkan Eddie ini memberi inspirasi kepada bintang-bintang pada hari ini, antaranya seperti Sasha Banks, Tyson Kidd dan sebagainya, untuk meneladani apa yang telah dicetuskan oleh Eddie, menunjukkan bahawa dengan semangat yang jitu, dengan sifat yang tidak mudah mengalah dan berputus asa, kita mampu untuk mencapai impian kita, walaupun orang tengok macam kita tak ada harapan untuk menggapai impian tersebut. Tapi itulah Eddie Guerrero. Dan kalau Eddie ada sekarang, beliau telah berusia 54 tahun, mungkin pada hari ini beliau masih aktif di gelanggang, ataupun mungkin menjadi trainer kepada bintang-bintang baharu di NXT dan sebagainya. Jadi itu dia cerita tentang perjalanan seorang bintang bernama Eddie Guerrero ini. Sebuah riwayat seorang penggusti yang tidak mengenal erti putus asa dan mampu menjadi contoh kepada kita semua, dan juga memberikan teladan kepada kita bahawa penggunaan ubat-ubatan yang tidak dikawal mampu memberikan natijah yang buruk kepada diri kita. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Kita akan jumpa lagi pada edisi akan datang. Tolong like, subscribe dan share. Kita akan bedah lagi pelbagai kisah menarik pada sesi-sesi yang akan datang. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.